Okey, nampak ke skrin saya? Boleh nampak eh? Nampak. Baru terang sikit muka, lupa buka lampu eh. Okey. Alright, so tajuk 9.1 ya, tajuk besar dia adalah heat lah ataupun harbour. So kita lebih kepada 9.1 eh. Okay, iaitu bertajuk relationship between heat and temperature. Okay, kalian eh. Jadi dua perkara yang kamu biasa jumpa iaitu heat and temperature. Temperature ni dekat mana kamu akan jumpa? Selalunya temperature ni terutamanya kalau rumah kamu ada aircon, kamu akan biasalah tengok temperature. Kan? 16 degree Celsius, 25 degree Celsius temperature. Tapi bagaimana pula dengan heat? Kan? Selalunya kalau rumah kamu tak ada aircon, lain pula cerita dia. You cannot read the temperature. Kan? Tapi kamu cakap apa? Panaslah suasana malam ni. Kalau rumah kamu tak ada aircon lah. Kan? Panas. Pasang kipas, 2-3 kipas pun panas lagi. Panas dan sejuk itu merujuk kepada heat. Tapi bila kamu baca, contoh dekat remote aircon kan, kita panggil dia temperature. Jadi sebenarnya apa dia heat and apa dia temperature, okay? Dua benda yang sangat relate dengan kehidupan harian kita. Okay, jom kita pergi kepada slide yang seterusnya. Jadi saya punya masa, saya akan explain menggunakan OneNote eh. Saya tak boleh explain dengan menggunakan PowerPoint. Saya tak sure kenapa, sebab dia macam berat eh. Dia macam lag. Tiba-tiba dia hang eh. Okay, so ini ada heat and juga temperature. Two terms that you must know the definition, okay. So what is heat? Heat is form of energy. So sebelum ni, chapter yang sebelum ni kita dah belajar energy kan. Chapter mana eh? Electricity betul. Yang awal-awal tu kita belajar pasal energy, okay? Type of energy. So one of the type of energy is heat. One bukan type lah, one of the form of energy is heat. Bentuk tenaga. So kalau type ni dia lain pula maksud dia eh. Ni adalah bentuk energy. Ialah haba eh. So heat flow from hotter region to a colder region. Tolong ingat yang ini kelas. Okay, fakta yang penting. Flow from hotter region to a colder region. Beginilah cara haba itu mengalir. Okay. So how about the temperature? So temperature measure degree of hotness or coldness of an object. Measure. So apabila sesuatu heat itu boleh dibaca, namanya ialah temperature. Okay, macam remote aircon kan, kamu boleh baca 25 degree Celsius, 24 degree Celsius. Itu adalah temperature. Okay, and the measurement is referred kepada degree of coldness or hotness. Degree kepanasan ataupun degree kesejukan. Degree ni bahasa Melayunya darjah lah, okay. Alright, so temperature increase in a hot environment and decrease in a cool environment. Okay, temperature increase in a hot environment and decrease in a cool environment. Okay, so temperature is measurement. Measurement apa? Measurement kepada degree of hotness tadi kan. Jadi when the condition is hot, temperature increase. If the condition is cold, the temperature will become decreases. Okay. Okay, next. Okay, tadi kita dah tahu kan? Definition heat and temperature. Heat senang je. Heat is a form of energy. Cukup. Okay. Begitu juga dengan light. Light is a form of energy. Sound. Sound is a form of energy. Okay. Wave, gelombang. Okay, form of energy. Okay. So how to measure temperature? Temperature is measured by using thermometer. Okay. Nah, tadi kita dah kata dah, temperature is to measure degree of hotness and coldness of the object.
But how to read, how to measure the temperature? Okay, we measure the temperature by using termometer. Kita gunakan termometer, okay? So when water is heated, its temperature increase. Gambar belah kiri tu, bila dipanaskan, bila dipanaskan, temperature increase. Yang belah kanan, ais krim tu kan? Okay, ice cube. Okay, around bottle of juice. Okay, the temperature decrease. Okay. So, photograph shows temperature change according to its surrounding. Alright. Okay, nampak eh? Okay, so yang pertama kita tahu dah definition of heat, temperature and how to measure temperature. Nampak? One by one kita begini eh. Okay, kelas. Lagi boleh? Kita go to the next slide. Okay, so still lagi ada relationship between temperature and heat. So, although heat and temperature are interrelated, both are not the same. Dia saling berkaitan antara satu sama lain lah. Tapi dia tak sama. Okay. So, ini kita recall balik lah. Apa the heat? Heat is form of energy. And what is temperature? Temperature is degree of hotness and coldness of an object. And the unit for heat is joule. Tolong ingat. Bukan heat sahaja. Mana-mana energy, semua unit dia adalah joule. Okay. So, heat is one of the energy. So, unit dia adalah joule. Okay. And temperature, the unit ada dua lah selalunya. Yang biasa kita gunakan degree Celsius ataupun kita menggunakan Kelvin. Apa beza degree Celsius dengan Kelvin? Okey, kalau degree Celsius 25 degree Celsius, Kelvin ni 25 kena tambah lagi 273 degree Celsius. Boleh faham eh? Kalau Kelvin dia kena tambah lagi 273. Sama dengan Kelvin. Itu beza dia. Okey. Alright eh? Okay. So lagi next, the amount of heat depends on the type of material, quantity of material and temperature. Okay, ni heat eh. Okay, amount of heat ni dia bergantung kepada material, quantity of material and temperature. Okay, so different object have different amount of heat. Okay, dia kata apa? Dia bergantung kepada material, quantity of material and temperature. Maksudnya macam ni lah. Okay, maksud dia macam ni. Kamu ada dua bekas besar. Satu bekas ni ada water tapi 100 cm³. Satu lagi bekas, air dia banyak. Yang ni adalah 200 cm³. Temperature kedua-dua ni adalah 100 degree Celsius. Nampak? Itu temperature. Even though temperature is equal, tapi mana-mana objek yang mempunyai quantity yang lebih besar, dia mempunyai heat yang lebih banyak. Itu maksud dia. Okay? Itu dia kata amount of heat. Amount of heat ni dia bergantung pada material and quantity. Nampak eh? Walaupun temperature sama. Kan cikgu, temperature dia sama lah. Maknanya heat dia sama. Tak semestinya. Okay, dia tengok kepada objek tu juga. Kalau objek tu besar, walaupun temperature dia sama, tapi sebenarnya heat dia lebih banyak. Okay. Ada kat depan. Cuba tengok dia tu. Kat kerusi. Eh? Okay, next. Temperature depends on degree of movement of particle in matter. Okay. So, temperature pula, dia bergantung kepada degree of movement of particle in a matter. Okay. Alright. Sebab apa temperature ni, dia depends kepada kinetic energy ataupun tenaga kinetik. So the the kita macam ni, the higher the frequency of collision ni ataupun the faster the movement of particle, maksudnya temperature to increase. Okay. Sebab apa? Sebab kamu kena ingat mana-mana objek. Okay, contoh antara
antara liquid dan juga gas. Kan? Dua-dua ni water. Kan? Liquid macam mana dia boleh gas? Jadi gas sebab apa? Sebab kita panaskan dia, kan? Bila kita panaskan dia, dia akan gain heat. And bila dia gain heat, dia akan bertambah movement of particle, dia akan faster lah. Okay? So temperature dia akan increase. Okay? Jadi maksudnya adalah temperature depends pada degree of movement of particle. The higher the temperature, the faster the movement of particle. Ha, tu clue dia eh. The higher the temperature, the faster the movement of particle. Okay, kelas. Okay, ha, ni adalah sedikit latihan, exercise sebelum kita pergi kepada chapter 9.2. Okay, ha, ni pun daripada buku teks sahaja eh, formative practice. So state the SI unit of heat. Apa dia kelas? SI unit of heat. Siapa boleh bagi tahu? Jul. Okay. Alright, Jul. Okay, good. Is the sense of touch level method to determine if a person has fever? Give an explanation for your answer. Okay. So, kamu nak tentukan seorang tu demam ataupun tidak, adakah dengan sentuhan itu boleh menentukan orang tu demam? Ha, tu maksudnya. So, kamu setuju ataupun tidak? Kamu sentuh dahi orang tu, eh ni demam ni. Ha, boleh ke tak? Yes or not? Yes or not? Okay, jadi jawapan kawan kamu adalah yes. Okay, kenapa yes? Kena relate no? Because when we had fever, sekejap, dah akhir apa? Our dahi temperature will go high. Okay, faham. Okay, good, nice try eh. Okay, so usually when we have a fever, our body temperature, kawan-kawan sebut dahi susah eh, sebut je body temperature increase, betul? Increase from a usual temperature lah. Selalunya temperature tubuh badan kita berapa kelas? Selalunya berapa? Siapa boleh beritahu? 36. 36 lah eh. Okay. Kalau sesiapa lah eh. Saya tak sure lah kamu selalu ke tidak. Kalau kamu selalu pergi kedai, nak bagi kedai kena scan dulu suhu. Okay. Jadi kalau kamu scan suhu, around body temperature dia adalah lebih daripada 35 hingga 36 degree Celsius. Okay. Lebih-lebih sikit lah, 36.4 ke, betul lah eh. Biasanya 35 hingga 36. Tu maksudnya kamu sihat. Tapi kalau dia dah masuk 38 degree Celsius, bermaksud tubuh badan kamu dah naik daripada biasa, bermaksud kamu demam lah. Masalahnya kita gunakan touch, kan? Adakah kita boleh read temperature tadi? Okay, sebenarnya kita boleh read temperature tapi not accurate lah, kan? Cuma kita from touch we can read our body temperature. Kita boleh rasa lah sejuk ataupun panas, betul? Okay? Kalau tak selalunya warm kan? Our body temperature, tubuh badan kamu warm, warm eh? Tapi bila orang demam, kamu boleh touch dia dan dia lain daripada yang biasa, iaitu kamu akan rasa kulit dia jadi panas. Bermaksud di situ adalah measurement, kan? Measurement kita boleh baca walaupun the not accurate, menggunakan touch tak accurate tapi still boleh measurement. So ada temperature di situ, nampak tak? Kan, bila kita boleh measure heat, bermaksud dia dah jadi temperature. Okay, cuma dia tak accurate lah tapi still can predict whether the person is fever or not. Jadi kalau ni jawapan dia yes lah. Okay. Okay, take the correct statement about heat and temperature.
Okay. So my water is boiling in a 2 beaker filled 100 ml and 200 ml of water respectively. Temperature of the water is the same. Okay, temperature same or not? Siapa boleh jawab? Right ke pangkah? Same. Yes, temperature is same. Okay. Ni saya cerita tadi kan, beaker tadi ada dua jenis quantity. Yang pertama 100, yang kedua 200. Dua-dua ni bila kita panaskan waktu yang sama, temperature dia akan sama. Yang tak sama apa di kelas? Yang tak sama apa? Yes, yang tak sama adalah quantity of heat. Quantity of heat tak sama. Not same. Sebab dia bergantung kepada amount objek tadi. Lebih besar objek walaupun temperature sama, tapi sebenarnya heat yang ada dalam tu tak sama. Apa bukti dia kelas? Bukti dia macam ni ya kelas. Katalah kamu ada dua cawan. Sorry, kamu ada cawan, suhu dia 100 degree Celsius. Satu lagi air dalam jug. Air dalam jug pun 100 degree Celsius. Nak tahu heat mana yang lebih besar, objek tersebut dia lambat sejuk. Okay. Nak tahu objek yang mana quantity of heat dia lebih besar, dia lambat sejuk. Walaupun temperature dia sama kan, tapi kalau kamu perasan yang dalam jug tadi tu, dia lagi lambat sejuk daripada dalam cawan. Yeah, dalam cawan ni kamu biar kejap, dah sejuk lah. Kenapa? Sebab apa ada beza macam tu? Sebab quantity of heat dia tak sama. Okay. Walaupun pada mulanya temperature dia sama. Alright. So the smaller the mass of water, the longer the time taken for the water to boil. Okay. Mass dekat sini maksudnya quantity lah. Okay. Mass dekat sini bermaksud quantity. Lebih besar mass maksudnya lagi banyak lah kan. So the smaller the mass, maksudnya lebih sedikit water, the longer the time taken for the water to boil. Betul ke salah kelas? Salah. Okay, salah lah kan, sebab dia kata quantity dah sikit. Bila quantity sikit mestilah amount of heat dia berkurang. Bila amount of heat dia berkurang, kita nak panaskan dia pun senang. Okay, sebab heat yang dia perlukan sedikit sahaja. Jadi jawapan dia kat situ salah lah. Okay. Alright kelas. So untuk 9.1 ni kita dah selesai relationship between temperature and heat. Okay. So kita ada satu lagi slide iaitu 9.2 pula. Okay. Boleh? Kita sambung lagi eh. Okay. 9.2 ni nak cerita pasal apa kelas? Okay. Nak cerita pasal flow of heat. Okay. So the next subtopic is the heat flow and thermal equation. Okay. Macam mana heat ni boleh flow? Macam mana heat boleh mengalir? Okay, ini dia eh. So heat flow from hot object to a cold object. Okay, from hot object to the cold object. Okay. So ice cream left at room temperature absorb heat and melt. Okay. Okey, kita tengok aiskrim. Aiskrim. Aiskrim ni dia sejuk eh. Aiskrim cool. Bermaksud dekat luar hot. Boleh? Hot. So apa yang berlaku ialah kita tahu heat ni dia flow from hot object to the cold object. Jadi dekat luar ni macam ni movement of heat. Heat dia dah bergerak dari yang suhu tinggi kepada yang sejuk. Jadi heat dia bergerak macam ni. Nampak tak? That's why ice cream tadi dia cari sebab dia absorb heat. Okay, apa reason dia? Reason dia because heat move from hot area to the cold area. Nampak? Dia bergerak daripada heat daripada hot area to the cold area. Cold area adalah ice cream tadi. Okay? Sebab tu lah ice cream tadi mencair. Alright? So, ice cream left at room temperature absorb. Okay dah eh? Heat flow happen in three different ways. Okay, so sekarang ni ada tiga cara how heat can flow. Okay, first from the conduction. Nama dia conduction. Second, convection. Third is radiation. Okay. So kita tengok dahulu apa dia conduction.
Okay. So the process of heat transfer from photoregions to colder regions through a solid medium. Okay. Conduction ni dia melibatkan medium solid. Okay. Solid. Okay. So seperti kamu tengok diagram di sebelah kanan. Okay. Di mana kita ada satu objek. Okay. Kita satu objek dan kita panaskan di sebelah kiri. Heat. Dan apa yang berlaku ialah walaupun kita tak panaskan di sebelah kanan, tetapi heat flow from hot area to the cold area. Bermaksud dia boleh mengalir. Okay, dia boleh mengalir to the cold area. Okay. Okay, so the faster, the easier the flow of heat. Bermaksud objek itu adalah good heat conductor. Boleh faham eh? So, the easier flow of heat, the object is good heat conductor. Tetapi kalau kamu panaskan di sebelah kiri, yang belah kanan tu tak panas-panas. Tak panas-panas eh. Bermaksud itu adalah not good heat conductor. Okay. So the particle that receive heat energy will vibrate and collide with each one another more frequently and transfer the heat to the whole medium. Okay, jadi kelas sebenarnya macam ni. Kita dah belajar kan apa susunan arrangement for solid. Solid are arranged close each other. Okay, they close each other. Maksud setiap particle solid ni dia touch to each other, okay? Dan arrangement particle in solid ni dia adalah vibrate. Ha, tu yang pelajar kena ingat. Okay? Selalu kalau cikgu kata, okay, lukis particle untuk solid. Kamu pun lukis solid macam tu, eh? Tapi kamu kena ingat, particle solid ni dia tak duduk diam. Dia sebenarnya dia vibrate pada kedudukan dia. Okay? Dia bergetar. Dia vibrate. Jadi apabila kita panaskan di sebelah bahagian, daripada vibration tadi ni dia boleh mengalirkan ataupun dia pindahkan heat tadi. Okay, setiap partikel ni sebenarnya dia vibrate. Okay, seperti yang kita tahu eh, bila objek dipanaskan, apa yang berubah? Kinetic energy dia bertambah. Okay, kinetic energy ni apa? Dia punya movement ni lah. Dia akan vibrate lagi pantas. So bila dia vibrate, dia akan transfer heat tadi tu eh, kepada mana-mana partikel yang sejuk lah, yang kurang panas. Okay, so this is the concept how heat flow in solid. Okay, so bila heat flow in solid je, kamu kena ingat nama proses itu adalah conduction. Okay, bahasa Melayu dia konduksi lah. Okay, yang ni dah ada eksperimen dia eh. Saya tak tahu ada tak saya masuk ke gambar, nanti kita tengok. Okay, so next yang seterusnya. Tak apa, saya cerita sikit lah eh. Okay, dalam ni eksperimen ni biasanya kita buat macam ni lah. Ni metal. Okay, kat sini lilin eh. Lilin. Dan kat bawah lilin ni ada paku. Nampak eh? Kita akan panaskan di sebelah kiri dan kita akan tengok paku mana yang akan jatuh dahulu. Boleh faham eh? So nanti kamu akan dapati bahawa yang belah kiri ni akan jatuh dulu. 1, 2, 3, 4. Kita akan nampak dia ikut turutan. Yang paling hampir dengan heat lah yang akan jatuh dahulu. Okay. Jatuh siapa? Cawan. Okay. Tu eksperimen nanti lah kalau ada nanti. Ada dalam buku teks kamu eh. Okay, next. Okay. The second process is called convection. Okay. So heat transfer by the movement of fluid, iaitu liquid and gas, from hotter region to colder region. Okay, sekiranya medium melibatkan liquid ataupun gas. Okay, now there's still lagi flow of heat, tapi kita panggil dia convection. Kita tak panggil dia conduction. Okay, convection. Okay, so the part of fluid that receive heat will expand, become less dense and rise. So the colder and more dense fluid move downwards,
So the circulating stream that rise and fall continuously is known as convection current. Okay. Okay, nama proses ini adalah convection. Kenapa convection? Sebab dia tak macam solid. Solid particle dia duduk dekat situ je. Kan? So dia akan transfer heat tadi by using vibration. Tapi kalau gas ataupun liquid, dia transfer heat by apa? Apa dia panggil tu? Circulating stream. Ni kita panggil istilah dia. Apa maksud circulating stream? Okey, kalau kita tengok kat diagram ini, saya besarkan. Kalau diagram ni kamu tengok eh. Lah, hilang pula. Okey, jangan. Jangan hilang. Ha. Dia tak bagi kita zoom lah. Zoom sikit je lah eh. Okay, ni dia eh. So, let's say lah kamu panaskan di sebahagian bawah. Okay, bila kamu panaskan bawah, partikel yang bawah lah ke panas dulu, betul? Okay, so di dalam liquid ataupun gas, objek yang panas dia akan jadi ringan. Itu maksudnya eh. Hot particle dia akan jadi less dense. Kurang tumpat. Less dense ni maksudnya kurang tumpat. So kurang tumpat tu apa? Kurang tumpat ni bahasa mudahnya ringan lah. Okay. Dia akan jadi ringan. Manakala cold particle. Cold particle dia adalah more dense. Apa maksud more dense? Okay. Dia lebih tumpat. Lebih tumpat. Apa maksud lebih tumpat? Bermaksud dia berat. So bila berat dengan ringan, siapa yang akan jatuh ke bawah? Yang berat lah akan jatuh ke bawah, betul? Ha, jadi mana-mana partikel yang masih lagi sejuk, every cool particle will move downward because it more dense. Dense hot particle. Hot particle less dense. Okay? Okay kelas, apa yang kita boleh apply benda ni kat dalam kehidupan harian kita? Contohnya dekat mana? Contohnya dekat rumah lah. Okay. Mungkin rumah sekarang tak lekut eh. Tapi kalau rumah orang dulu, di dinding atas dia ada lubang kalau kamu perasan. Siapa rumah dia masih lagi macam tu? Okay, ni dinding rumah kamu. Kan, atas ni dia buat lubang-lubang kat atas tu. Ya, rumah orang tua saya adalah. Rumah saya sendiri sekarang pun tak macam tu dah eh. Sebab tu rumah sekarang ni panas. Pasang aircon ni kan. Dulu dah ada lubang kat bawah atas ni. Lubang kecil lah. Kadang-kadang tu kena taruh jaring. Kadang-kadang nyamuk masuk jadi sarang burung dan sebagainya. Kenapa macam ni eh? Sebab dia menggunakan konsep haba tadi. Bila rumah panas, haba yang panas akan naik ke atas, betul? Jadi nak elakkan dia daripada dia terpangkap dalam rumah, ada lubang dekat situ supaya haba panas boleh mengalir ke lu, boleh mengalir keluar dan haba yang sejuk boleh masuk. Nampak tak? Macam itulah konsep dia. Okay? Tapi kalau dah panas tu, panas jugalah eh. Tapi sekurang-kurangnya dia membantulah. Okay. Okay. So next, tadi dalam liquid, jom kita tengok dekat dalam gas. Oh tak ada eh, ada cerita dia ambil contoh liquid saja eh. Okey, satu lagi term namanya adalah radiation. Yang pertama, conduction. Yang kedua apa tadi kelas? Convection. Convection adalah flow of heat dalam liquid ataupun gas. Satu lagi adalah radiation. Okay, radiation adalah the flow of heat tapi without using any medium. Okay, tanpa medium. Heat can propagate through an empty space or vacuum. Okay, propagate ni dah boleh dipancarkan lah. Okay, through empty space or vacuum. The type of surface, temperature and total surface area of an object will influence the rate of heat flow. Okay. Okay. So the type okay ni radiation lah eh.
kata type of surface, temperature and total surface area of an object will influence. Okay, so radiation ni dia tak kira. Okay. Dia okay, dia tak kira liquid ke gas ke, dia tanpa medium pun boleh. Selalunya kalau tanpa medium ni dia adalah kita panggil sebagai vacuum lah. Vacuum ni adalah satu kawasan di mana tiada gas. Okay, gas tak ada. Ataupun empty space. Empty space ni maksudnya yang kawasan yang tak ada objek lah. Okay. Dia boleh juga boleh mengalir. Okay, tu namanya radiation. Okay, so kalau kita tengok kat diagram tu, radiation ni macam mana sebenarnya? Okay, radiation dia still can flow apa from the source of heat lah. Dia punca tenaga dia tetap sama daripada source of heat tadi tu. Ni contohnya dekat pili gas tu kan, dekat pili gas tu lah. Okay, cuma dia tunjukkan yang arrow tu adalah wave sebenarnya. Bermaksud let's say lah tak ada udara pun masih boleh transfer heat. Okay. Apa bukti dia kelas? Apa bukti tanpa udara pun heat boleh transfer? Dalam kehidupan harian kita, apa yang pelajar boleh bagi contoh? Gas tak ada, liquid tak ada, tapi kita boleh dapat rasa panas tu. Daripada siapa? Siapa boleh bagi contoh? Kalau dekat rumah kamu panas kan, daripada mana datang panas tu? Kat mana kelas? Okay, kamu tak nampak lah kan? Saya nak bagi satu contoh lah. Okay. Apa dia radiation? Contoh yang paling mudah ni lah dia eh. Daripada mana? Apa ni kelas? Tu. Matahari. Daripada matahari kan? Matahari, dia nak pergi ke bumi, mana ada gas? Betul tak? Ni, gas tak ada. Ni adalah vacuum. No gas. Empty space, dia tak ada apa cahaya sampai tapi haba sampai tak? Haba boleh sampai kan? Ni lah contoh radiation. Cahaya matahari tu adalah contoh mudah adalah radiation. Okay? Maksudnya gas tak ada, liquid tak ada kan dekat angkasa tu, tapi dia boleh transfer heat. Nampak eh? Itulah maksud dia. Tapi dia daripada sumber, dia kena ada sumber lah. Sumber heat dia tadi daripada matahari lah. Okay? Tadi objek dah nampak, liquid dah, radiation. Saya bagi contoh mudah, kamu bayangkan matahari tu. Itulah contoh radiation. Okay? Liquid tak ada, solid tak ada dekat angkasa tu. Okay, gas tak ada tapi dekat bumi ni masih rasa lagi panas. Okay? Itu contoh lah. Kalau nak bagi contoh tengah masak ni tak boleh juga kan sebab ada udara. Okay? Okay, next. Okay, heat flow and thermal equilibrium. Okay, to show heat transfer by conduction, convection and radiation. Okay, inilah aktiviti daripada buku teks kamu lah. Okay, so aktiviti ni dia tanya apa eh? Dia kata, give an inference for your observation in activity A. Inference for your observation. So, apa the observation? Observation benda yang kamu boleh lihat. Okay. Inference ni adalah reason daripada observation. Inference ni the reason tapi mesti relate dengan observation. Okay. Okay. And then draw direction of convection current. What is the use of... Okay, saya keluarkan soalan dulu ni. Okay, dia nak inference of observation lah eh. Okay, what is the use of activity B? State other ways to detect surface heat. Okay, jom kita tengok lah contoh yang pertama ya kelas. Ni dia. Okay, ni heat transfer by conduction. Okay kelas, so saya nak tanya kamu. Daripada diagram ini, apakah nama proses ini? Ada tiga tadi kan? Heat flow from three ways. Ini apa nama kaedah ni? Conduction. Nama proses ini ialah conduction. Okay, soalan dah bagi dah. Tajuk pun transfer by conduction. Okay, ni yang saya katakan tadi lah. Dalam eksperimen,
Okey, kita menggunakan retort stand. Retort stand ni kalau kamu pergi makmal sekolah, dia ni lah. Dia guna dia satu tiang besi yang kita gunakan untuk pegang test tube dan sebagainya. Okey, dan kita lekatkan paku itu dengan menggunakan wax ataupun lilin lah. Lilin. Okey, and then kita panaskan di satu sudut dan kita akan cuba tengok. Okey, paku yang manakah akan jatuh terlebih dahulu. Okey. Okey, so hit end of the copper rod and observe the sequence in which the thumb stack fall off. Okey. So dekat observation kamu apa kelas? Agak-agaknya apa observation kita daripada sini? Observation tu mesti kena relate dengan benda lah ni. Apa yang kamu boleh observe? Thumb tag mana akan jatuh dulu? Thumb tag K. Okay, thumb tag K we fall early compared to thumb tag L and thumb tag M. Okay, observation kita kan? Kalau ikut sequence tu and then inference. So inference dia kamu kena explain kenapa K jatuh dulu daripada L, kenapa L jatuh dulu daripada M. Sebab apa? Okay. So di situ kita kena explain, okay. So nak explain macam mana? Kita kena explain lah heat transfer. Apa dia? Heat transfer from cold area to, sorry, cold area pula, from hot area to cold area. Okay, melalui apa? Through vibration of particle. Nampak eh? Itulah jawapannya, heat transfer from hot area to cold area through vibration of particle. Okay, so ini adalah inference. Okay, inference kena relate dengan apa yang kamu observe. Okay, next. Okay, heat transfer by conduction. Nah, ni explanation dia tadi lah. So the process of heat transfer from hotter region to colder regions through solid medium. The particle that receive heat energy vibrate and collide with one another more frequently and transfer the heat to the whole medium. Okay. So mana-mana particle that gain heat that can vibrate and akan collide to one another and then that can collide more frequently and then from the collision tadi it can transfer the heat. Okay. Okay, next situation. Ni adalah convection. Okay. So convection kita dah belajar dah. Melalui liquid boleh, melalui gas pun boleh. So contoh yang kita gunakan adalah liquid. Sebab gas ni susah nak tunjuk eksperimen dia. Okay, liquid yang paling mudah. Okay, so dalam diagram tu kalau kamu perhatikan ada Bunsen burner, ada tripod stand, ada wire gauze. And then ada beaker. Dalam beaker tu ada water. Dan dalam water tu ada namanya potassium permanganat kristal. Okay, potassium permanganat ni warna dia purple. Kalau kena dekat baju kamu, dia akan melekat. Okay, cuci pun tak hilang. Okay. Alright. So, fill in beaker with water set. Okay dah, dia cerita balik eh. Alright. So, kita panaskan. Kamu kena panaskan. Apa yang kita nak observe sebenarnya ni? Kelas, apa yang kita nak observe sebenarnya? Tadi kita belajar kan bahawa apa? Hot particle akan jadi apa? Hot particle dia akan jadi less dense. Bila dia jadi less dense, dia akan move upward. Ini teori kita tadi eh. Cold particle dia apa? Dia akan jadi more dense. Dan dia akan move downward. So apa teori yang kita belajar di sini? Sekarang potensi pemanganat tu dia akan terima heat, betul?
Jadi bila dia terima heat, kamu akan dapati warna purple ni nanti dia akan diffuse. Diffuse tu dia akan tersebar lah.